saya nak share resepi roti telur berkeju. Bahan-bahan dia mudah je. 2 keping roti, sebiji telur, sedikit whipping cream, sedikit butter dan 2 keping keju. Okey, mula-mula kita nak kepuk telur dengan whipping cream dulu. Kalau tak ada whipping cream tak apa, boleh pakai susu, boleh pakai cooking cream. Kemudian kita tambah sedikit gula dan juga serbuk kulit kayu manis. Sikit je, tak perlu banyak, nak bagi wangi. Pukul telur sampai rata. Sekarang kita nak panaskan kuali, letak butter tadi. Bila butter dah cair, tak payah tunggu panas betul, masukkan roti yang dah dicelup dengan bancuan telur. Bila roti dah agak masak, maknanya telur tu dah masak dan agak garing, boleh angkat. Nombor 2, buat benda yang sama. Oops, hangit sikit, tapi tak apa, ni yang sedap. Angkat dan bersihkan kuali. Okey, masuk butter baru. Yang lebihan kita letak, ini yang sedap. Sebab kita nak letak roti atas dia. Okey, nak bagi dia lagi bertelur. Dan sekarang nak bagi dia cheesy. Letak keju yang 2 keping tadi. Okey, hati-hati, panas sikit tu. Dan tambah roti yang lagi satu. Okey, setengah keju dia cepat sangat cair. Lain brand, lain jenis, lain perangai dia. Yang ni lambat. Jadi saya balik-balikkan beberapa kali. Saya tutup. Dan dalam lepas 2-3 minit, akhirnya nampak keju tu dah lembut. Bila dah lembut, dah boleh angkat lah. Sebab nanti bila dia cair, dia akan kena kuali dan hangit. Okey, sekarang dah boleh angkat. Ni dia roti kita. Tak buah sikit, bagi dia sihat. Sekarang kita nak potong, nak tengok apa rupa cheese tu. Sebab tadi tak nampak. Inilah nama dia, cheese, roti cheese lele. Okey, saya harap kawan-kawan boleh mencuba. Memang resepi ni senang sangat. Kalau ada apa-apa soalan ataupun komen, sila tinggalkan komen di ruang komen di bawah. Dan selamat mencuba. Okey, terima kasih. Bye.